Hai korang, ikan nak buat tutorial makeup yang selalu ikan makeup setiap hari. Ikan guna foundation daripada CK Girl Code Natural Base. Yang ni okey bagi ikan sebab foundation dia tak terlalu tebal, just nice. Korang pakai sikit-sikit pun dah cukup dah untuk satu muka. Lepas tu kita pakai blusher, yang ni tak ada jenama pun, yang biasa-biasa je. Lepas tu ikan pakai loose powder daripada CK Girl juga. Okey, kita letak satu muka. Lepas tu kita pakai compact powder daripada Maybelline. Okey, sebelum ikan teruskan makeup, ikan nak minum dulu coklat oatmeal daripada Alura ni. Ikan ambil satu secek sehari je sebab Mila ni boleh buat kita rasa kenyang satu hari. Ingredient dia pun bagus. Ada roll oat, kurma, badam, chia seed. Actually lagi bagus kalau kita amalkan pada bulan puasa ni. Yelah, sebab nanti kita nak tahan lapar kan daripada puasa. Lepas tu ikan masukkan dalam cawan macam ni dan kita goncang. Lepas tu kita biarkan satu minit nak bagi dia kembang oat tu. Okay, kita sambung makeup guna eyeshadow warna brown. Just light-light je kita pakai. Lepas tu kita pakai mascara daripada Maybelline juga. Yang ni just yang biasa-biasa je lah. Okay, dah cukup satu minit. Dah boleh minum dah. Jangan biar lama-lama sangat. Nanti terlalu kembang tak sedap. Okay, untuk korang yang selalu sangat lapar tu, korang boleh dapatkan Mila ni daripada Alura. Lagi elok kalau korang amalkan di bulan puasa nanti. Memang sedap. Dengan rasa coklat, rasa badam dia tu dah boleh buat kita kenyang. So, ikan habiskan dulu dan kita sambung makeup. Okay, next kita buat kening. Yang ni daripada CK Girl juga. Code Dark Brown. Kita lukis kiri kanan. Lepas tu kita kemaskan kening kita. Untuk lipstick ni, ikan guna light brown daripada Sephora. Lepas tu kita guna eyeliner daripada Maybelline. Kita buat kiri kanan. Lepas tu ikan tambahkan sikit mascara kat bawah mata dan siap. Thank you.